Okey, sekarang kita sambung balik. Tadi kita dah berhenti dekat. Okey, sambungan dia. Okey, itu sambungan dia. Okey, bahagian ini aku malu dulu. Yang ini dia aku rasa macam ada yang tak kena note dia tau. Tak kena. Tapi kita still boleh pakai lah kan. Boleh pakai. Ini aku cakap tu. Yang kita setakat kita dapat je kan. Tapi still boleh pakai. Sebab kita tak rosakkan melodi dia pun kan. Mungkin rosak sikit. Tapi kita tak rosakkan sampai orang tak kenal solo tu kan. So kita main kat sini. 3, 5 dengan 3. 5, 3. Lepas tu 5, 3. Okay. Lepas tu 7, 5. Tali dekat start nombor 4. Ya. Yeah. Sini 5, 3. Lepas tu sini 5, 3. Lepas tu sini 5, 3. Lepas tu kita lajak dia ke dalam. Start pada spread 12 ni. Lepas tu kita lajak ke dalam. Okay, ini tadi selang 1 kan. Okay, yang di sini dia tak selang lah. Dia ikut dia. Okay. Sini 1 tadi. Tu tarik balik sini. Macam tu. Ya. Lepas kita lepas tu pergi kat ni. Band. Pergi situ. Sebelum kita masuk ini lah. Sebelum kita masuk percus tu kan. So aku ulang boleh. No, sorry. Okay. Okay, so kita sambung di part lain.